Houston Benjot. Ya ya sejarah deh bu. Rasa cerita. Rasa sejarah. Isi macam mana tu? Di udara high road, jauh pahar kata mau deh na. Kaha pe? Di sini ada side ni deh bu. Jauh ik nala ni bukan lagi beach. Iya bu lah. Ah. Usi ni jauh ik nala, usi ke sana. High road na. Jauh ansa terbaik arah ke ICU bi dikter na. बदल में पहुंच गया भाई हिंदी है ना.